Eh, seronok ke? Ikan apa tu? Apa tu? Dia beli ikan apa? Patin. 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 Melayunya? Oh, ha? Melayunya? Melayu. Ha. Tak pernah tinggal? Tak. Tak pernah. Lalu depan ni tak perasa pula ada lombong sini. Ha. Lalu sini. Ya. Dalam ada lagi? Siap ada lagi lombong kan? Ha, dalam ha, kan? Banyak ni dalam. Ha. Dia rajin kan? Depan lah. Depan. Baby. So. Bismillahirrahmanirrahim. Jom, bismillahirrahmanirrahim. Ada lah. Pagi-pagi apa? Main top tu? Top je. Ya. Banyak. Kilo setengah dia. Dia nak makan.
Si tu duduk ah. Mestilah gambar tak. Ikut je, makanlah betul-betul. Oh, tak kena. Apa makan macam tu? Dua kali dah ni. Oh, ada anak dia tu. Ada mak dia. Hmm, tu. Oh, dia kejur. Oh, tak kena. Tak kena. Oh, makan SP kena dengan tu. Kejut dia ni, banyak-banyak umpan ni. Hup. Anak banyak ah.